Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Hari ini hari Ahad. Abang Mudin berada di negeri Melaka bersama kawan-kawan retro. Abang Mudin terpandang satu pohon di depan homestay yang Abang Mudin sewa. Nama dia pokok cermai. Okey, ni pokok cermai. Biasa kat kampung-kampung banyak pokok ni. Banyak khasiat pokok ni. Di antaranya hari ni Abang Mudin nak kongsi satu petua, iaitu cara nak merawat batuk berdahak. Okey. Cara-cara dia, ambil 3 genggam daun ni, pucuk 3 genggam dan direbus dengan air bersih. Okey, ambil air bersih dalam 3 gelas dan direbus dengan 3 genggam daun tadi. Okey, pucuk dia menjadi 2 gelas. Okey, amalkan minum air dia. Okey, di mana buahnya boleh merawat. Okey, buah dia macam ni. Okey, ni buah dia. Buah dia boleh merawat kandungan gula, boleh merawat kadar penurunan kolesterol. Okey ni. Yang mana ada masalah kolesterol yang tinggi tu, okey, boleh amalkan ni buah dia. Cara-cara pun senang. Hiris, ambil isi dia, blender bersama madu. Okey. Ambillah lebih kurang dalam segenggam untuk 1 cawan. Okey, blender dengan madu untuk kalau orang tak tahan masam, dia tak tahan juga. Blender dengan madu. Boleh amalkan. Yang mana ada masalah kolesterol tu, cuba. InsyaAllah. Ini pokok yang Allah Ta'ala cipta, ada khasiat dia. Kadang-kadang kita tanam depan rumah, makan buah dia sebab asam, cicah garam. Tapi di sebaliknya dia ada khasiat lain. InsyaAllah Abang Mudin cuba mendoakan agar yang di luar sana sihat. Ilmu-ilmu alam yang Abang Mudin pelajari, Abang Mudin cuba kongsikan. Okey, selamat mencuba. Assalamualaikum.